Cemai masak-masak lagi hari ini. Hari ini nak masak sup sayur, boleh panggil sup sayur boleh, nak panggil masak bening boleh, nak panggil masak air boleh, tapi saya panggil masak bening. Masak air pun boleh. Masak air daun ubi keledek. Biasa orang buat masak lemak kan. Tiap-tiap hari masak lemak, hari ni kita buat sup sayur biasa sahaja untuk berbuka. Benda simple je. Lalat ni. Bawang putih 3 ulas, bawang merah 3 ulas. Saya letakkan ikan bilis, ikan teri sedikit, separuh genggam, and then pucuk ubi keledek, satu ikat kecil. Dan ubi keledek tak ada, so saya gantikan dengan carrot. Jap, kita mulakan. Yo. Dengan api yang agak sederhana lah. Okay, kita panaskan bawang tadi bersama air yang saya tunjuk tadi. Air tu saya guna lebih kurang 1 liter je lah. Biar dia mendidih. Sampai dia mendidih, baru kita masukkan carrot. Lepas tu kita masukkan apa tu? Sayur pucuk ubi keledek. Tak tahu Indonesia panggil apa lah, ubi keledek. Yang pastinya in English is sweet potato. Okey, dia dah menggelegak. Nanti kita masukkan carrot dulu. Carrot, dan biar carrot tu masak half cook ke dulu. Jatuh. Sebab daun ubi ni dia lebih kurang kangkung je. Bentuk dia pun sama macam kangkung. Tak ada beza sangat. See? Bentuk dia macam kangkung kan? Kita masak sekejap. Nanti kita baru masukkan dia punya bahan utama lah. Daun keledek. Sweet potato punya leaf tu yang muda. So, kita masukkan daun keledek. Okay. Kita masakkan dia seketika. Nampak dia dah masak tu, boleh tutup api lah. Masukkan garam, sedikit gula, dan raiko ataupun to mix. Saya dah masukkan garam tadi masa letak carrot, lupa nak record. Kalau suka, siapa suka ajinomoto, kalau masak bening macam ni, letak ajinomoto, okey lah, boleh masuk. Sedap. Tapi kami tak guna ajinomoto. Okey. Dan, see. Dah masak. Okey, selamat mencuba. Saya ni sedap, dia manis, trust me. Makan dengan sambal berapi tu, ulam timun lagi lah. Tak habis, satu pinggan tak cukup. Okey, selamat mencuba semua.